Kita dalam bab yang ketiga bab berlindung dari syaitan yang terkutuk. Okey. Kata Al Imam Ibn Al Jauzi, Allah memerintahkan supaya kita berlindung dari syaitan yang terkutuk ketika membaca Al Quran. Faidah karat Al Quran, fasta'id billahi mina syaitan darujim. Kalau kita ingin membaca Al Quran, maka baca Al Quran mina syaitan darujim. Aku memohon perlindungan dengan Allah dari syaitan yang terbentuk. Kemudian memohon perlindungan kepada Allah dari syaitan pada pagi hari. Kul amun tu birabil falak. Aku memohon perlindungan dengan Tuhan yang menciptakan atau yang menguasai waktu falak. Waktu falaknya itu waktu subuh. Okay. Kemudian kata Imam Ibnul Jauzi. Apabila kita diperintahkan untuk berlindung dari syaitan dalam dua keadaan tersebut Jadi sebelum baca Quran Kemudian pada pagi hari Maka bagaimana dengan keadaan selain dari kedua itu Maka kita perlukan perlindungan Allah Setiap masa okay. Diriwayatkan dari Abu Tayyah Dia berkata Ultu li'abadir rahman ibn khanbash Adrakta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala na'am qultu kaifa sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata kadathu asyayatin فقال ان الشياطين تحدرت تلك الليله على رسول الله صلى الله عليه وسلم من الاوديه والشعاب وفيهم شيطان بيده شغله نار يريد ان يحرق بها وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فهبط اليه جبريل عليه السلام فقال يا محمد قل قال ما اقول قال قل اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وذرأ وبرأ من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يترك بخير يا رحمن قال فطأتنا فطفئت نارهم وهزمهم الله تبارك وتعالى. Panjang sedikit hadis sini Jadi hadis dari dari Tayya berkata, aku bertanya kepada Abdul Rahman bin Khanbash, apakah engkau pernah bertemu dengan Nabi? Maka dia jawab, iya. Aku pun kembali bertanya, apakah yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada satu malam ketika mana syaitan mendekati baginda? Maka Abdul Rahman pun menjawab, pada malam itu para syaitan turun menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari berbagai lembah dan lereng, dari berbagai arahlah, dari berbagai tempat. Di antara mereka terdapat syaitan yang membawa kobaran api untuk membakar wajah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka turunlah Jibril Alaihissalam lalu berkata wahai Muhammad, kul katakanlah. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun mengata, berkata apa yang patut aku katakan? Maka Jibril pun kata, "A'udzu bikalimatil qul a'udzu bikalimatillahi a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma Katakanlah bahawa Aku memohon perlindungan Dengan kalimah-kalimah Allah Yang sempurna Tamah Min syarri ma khalaq Dari keburukan Apa yang diciptakan Okey Dari makhluk-makhluk Allah Okey Termasuklah Syaitan Juga makhluk Allah Kan Jadi makhluk Allah ni Ada yang baik Ada yang buruk Atau ada yang jahat Maka kita memohon Cara kita baca doa Seperti yang diajarkan Nabi. Kemudian uh, dan jadikan wujudkan dari segala uh, yang turun dari langit dan dari, keja uh, dari kejahatan segala yang naik ke sana dan dari kejahatan fitnah pada waktu malam dan siang dan dari kejahatan seluruh jalan kecuali jalan yang dilalui kebaikan wahidat yang Maha pengasih panjang sedikitlah nah yang disebut Uh, sampai min syarri ma khala wa dara'a wa wa min syarri ma yanzil minas as-sama' wa min syarri ma Ya'ruju fiha wa min syarri Fit'anil laili wan nahar wa min syarri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahman Okey okay. itu hadisnya Kemudian Abdul Rahman pun mengatakan api yang mereka bawa telah padam ha? Huh? maka Allah telah mengalahkan mereka Okay. Hadis ini riwayat Imam Ahmad dengan uh, sanad yang sahih. Kemudian seterusnya dari Aisyah, hadis dari Aisyah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna syaitan ya'ti ahadukum yaqulu, man khalaqaka?" Fa yaqulu Allah, fa yaqulu, "Fa man khalaq Allah?" Fa idza wajada dhalika ah ahadukum falyaqul amantu billahi wa rasulihi wa inna dhalika yudhibu anhu. Okay, jadi ini berbagai bentuk uh, datang godaan syaitan. Kalau di zaman Nabi itu ialah ha, Jibril boleh bagi tahu Nabi. Nah, tapi zaman kita siapa mau bagi tahu? Nah, Nabi telah ajarkan kepada kita doa doa. Okay, Nabi sudah ajarkan kepada kita doa doa. Dan antara bentuk gangguan syaitan, syaitan juga membisikkan kepada kita keraguan. Dalam hadis ini Nabi kata, sesungguhnya syaitan mendatangi. Ha? salah seorang dari kalangan kamu lalu akan bertanya man khalaqaka fa yaqulu Allah oke okay. siapa yang cipta kamu maka kita kata Allah yang cipta fa yaqul lalu syaitan bisikkan lagi man khalaq Allah fa man khalaq Allah maka siapa yang ciptakan Allah ha fa idza wajada kata nabi maka jika ada pada uh, salah seorang di kalangan kamu uh, keadaan demikian falyaqul amantu billahi wa rasuli. Okay? Kalau tiba-tiba kita ada terdetik pertanyaan, sebenarnya pertanyaan itu tidak perlu ditanya. Tapi akan berlaku pertanyaan itu apabila syaitan mula menghasut kita, suruh kita berfikir, terlampau berfikir Sampai mana kita tanya? Kan setiap sesuatu mesti ada yang cipta. Jadi kalau gitu Allah pun mesti dicipta. Ah, padahal kalau Allah dicipta artinya ada lagi Tuhan selain Allah Dan maka tidak mungkin Mestilah Allah itu dia tidak dicipta ha? Fitrah manusia Ataupun seluruh agama Bersepakat Tuhan itu dia tidak dicipta Tapi Tuhan kerjanya mencipta Tuhan yang mencipta Dia tidak dicipta Itu sepakat semua agama Okey uh, uh, Yahudi uh, dan juga Kristen agama samawi sama dengan Islam Bisanya mungkin ada perubahan-perubahan dalam syariat ataupun akidah beberapa perkara yang mungkin ada diubah pada agama mereka. Contohnya kalau Kristen diubahlah yang kononnya uh, Nabi Isa juga bahagian daripada uh, ketuhanan Trinity. Padahal sebelumnya tidak dikenali pun akidah sedemikian. Sebab itu orang Yahudi tidak, mereka tidak ikut pada apa yang diyakini oleh orang-orang Kristen dan mereka tahu bahwa itu salah sebab dalam perjanjian lama jelas semua menyebutkan Tuhan tu satu Esa kan. Jadi tiba-tiba pergi, pergi perjanjian baru ada beberapa ayat yang sebenarnya samar-samar saja -samar tapi mereka tafsirkan dengan cara mereka sendiri. Okay? yang mana tafsir mereka kadang saling bertentangan di antara ayat ha, ha, ayat kitab itu sendiri. Okay, jadi kata Nabi apabila datang keraguan syaitan tanya siapa yang cipta Allah. Maka katakanlah, laa aamantu bin, Aku beriman dengan Allah dan rasul. Aku beriman dengan Allah dan rasul. Dalam hadis lain ada sebut Nabi suruh ucap tiga kali. Aamantu billahi warasuli, aamantu billahi warasuli, aamantu billahi warasuli. Sehingga kenapa? Bila datang keraguan, cara menghilangkan keraguan dengan mendatangkan keyakinan. Kita yakin Allah adalah Tuhan kita yang menciptakan kita. Tidak mungkin Tuhan dicipta. Datangkan keyakinan itu sehingga akhirnya hilanglah. Jangan dilayan. Kalau dilayan itu yang jadi sesat. Dan sebagai orang dia layan. dia suka dengar apa kata isi hati. Ikut saja. Ha? Hati dia kata kalau berkata-kata oh itu adalah roh. Memanglah roh kita ada. Semua orang ada roh kan tapi siapa tahu yang bercakap dalam hati kita kita tu ha roh yang bercakap dalam hati kita tu adakah itu ha hati yang benar atau yang salah adakah itu bisikan daripada syaitan ataupun daripada malaikat sebab itu neraca kebenaran pengukur kebenaran adalah al-Quran dan as-sunnah okay ini kitab ini yang ditinggalkan. Dua yang ditinggalkan oleh Nabi kata Nabi, "Taraktu fikum amrayn lan tadillu ba'di in tamassaktum bihim." Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara yang mana kamu tidak akan sesat dengan berpegang kepada keduanya selama-lamanya. Yaitu kitab Allah dan Berpegang dengan Al-Qur'an dan sunnah Nabi maka tidak akan sesat selama-lamanya kecuali orang tu pegang Quran tapi tafsir sendiri ha, boleh jadi sesat juga atau dia pegang hadis dia tafsir sendiri bukan mengikut tafsiran para para ulama fa inna dhalika yudhibu anhu maka kerana sesungguhnya ucapan tu billahi wa rasulihi itu boleh menghalau syaitan ha boleh menghalau syaitan. Kalimah itu akan mengusir ataupun menghalau syaitan. Jadi kita ucap aman tu bila sunnah. Syaitan pun akan lari. Dia tidak akan ganggu lagi. Kemudian dalam hadis yang seterusnya. Dari Ibnu Abbas berkata. Rasulullah SAW memohon perlindungan untuk Hasan dan Husain Cucunya. Ini anak kepada Sayyidina Ali. كتب هناك أعيذكما بكلمات الله التَّامَّاتِ التامة من كل شيطان وهمه ومن كل عين لامه ثم يقول هكذا كان أبي إبراهيم عليه السلام يعوذ إسماعيل وإسحاق عليهما السلام كتب أحكومهم برلوا منهم Aku uidu aku memohon perlindungan untuk kuma itu untuk kamu berdua bi kalimatillah dengan kalimat Allah yang sempurna min kulli syaitanin wa dari segala jenis syaitan dan juga serangga yang berbisa ataupun binatang yang berbisa seperti kelajengking dan ular ataupun lipan Oke, okay. pemimpin lainin lama dan dari segala uh, pandangan yang mencela. Pandangan apa? Pandangan mata. Pandangan mata ni pun boleh membawa kepada penyakit a'in Oke. Okay. Jadi dua ni kata Nabi. Ruqyah ni digunakan untuk dua. Satu untuk penyakit, uh, Kalau kita terkena uh, sengatan uh, binatang yang berbisa. Yang kedua kita guna untuk apa namanya menghilangkan gangguan ataupun uh, penyakit ain. Ain ni orang yang dengki kan ataupun orang yang melihat kepada orang lain dalam keadaan dia uh, takjub. Kan? Ada pandangan pandangan apa namanya pandangan dengki. Dia dengki ataupun dia takjub dengan orang tu, dia lupa doakan keberkatan. Nabi ajarkan doakan keberkatan ya, doakan keberkatan barulah orang itu terhindar dari penyakit ain tapi kita tidak doakan kita cuma wah hebatnya bagusnya kita pun seronoknya kalau begitu tapi kita mesti adalah sikit-sikit dengki-dengki itu jadi dari pandangan itu boleh menyebabkan orang lain jatuh sakit dan itu bukan sihir Okay. Itu dia seakan-akan sihir Tapi bukan sihir Kerana sihir itu dengan niat Tapi penyakit Ain bukan dengan niat orang itu tidak berniat untuk membuat orang jatuh sakit tapi kerana pandangan matanya tertuju pada orang itu dalam keadaan dia takjub dan dia lupa mendoakan dia boleh menyebabkan orang itu jatuh sakit dan ini memang betul berlaku dalam Islam di zaman Nabi pernah sahabat Nabi jatuh sakit dan dia beritahu lah bahawa ada orang lain yang tengok dia Lalu Nabi suruh orang yang tengok dia tadi tu Suruh dia ambil wudhu Kita pun Lalu dimandikan ke arah orang yang terkena pandangan dari penyakit Ain. Penyakit Ain mungkin macam demam begitu, dia macam orang terkena apa namanya? Dia macam terkena sihir, kan? Dia macam mungkin ada gangguan-gangguan rasukan sedikit. Dia kurang, dia miriplah. sebagian ulama kata dia seperti dia punya ciri-ciri ada sama seperti orang yang terkena sihir. Tapi dia bukan sihir, dia penyakit mental. Jadi kalau kita tidak tahu siapa, maka cara yang kedua dengan cara ruk rukyah. Rukyah ini jangan pilih ya. Ini kita baca pulau lebih rambil, falak dan pulau lebih rambil ha? termasuk pulau Allah lah. Tiga puluh kita baca. Ataupun ayat-ayat rukyah lain boleh juga dibaca. Atau al-fatihah tujuh kali. Ataupun boleh. Okay. Nah, jadi kata Nabi, Nabi memohon perlindungan wa'idhu bi kalimatil min kulli syaitanin hamma wa min kulli ainin lama kemudian Nabi pun bersabda tumma yakun haqada kata Nabi ini adalah apa yang diamalkan oleh Nabi Ibrahim AS di mana dia yu'awwidhu Ismail wa Ishaq alaihi masalam Nabi pun memohon perlindungan kepada Ismail dan juga Ishaq dua anak muda Ha? Dua anak Nabi Ibrahim. Yang pertama Ismail dari ibunya Siti Zara. Ha? Ini anak pertama dia. Kemudian lahirnya Ishak. Tempohnya tidak tidak silap saya. Ismail sudah remaja belasan tahun. Barulah Ishak ni lahir. Jadi jauh dia punya, beza. Okay. Tapi Ishak, eh, Ismail ni lahir lebih dahulu. Bila dia lahir saja, uh, maka mungkin adalah masalah keluarga dan yang paling penting dalam Al-Quran menyatakan perintah Allah supaya Ismail dan ibunya Hajar ini dihantar ke kota Mekah yang mana ketika itu belum ada kota masa itu hanya tanah kosong ya, padang pasir jadi dihantar ke sana lalu Nabi Ibrahim balik Nah, ini semua kita ma'ruf lah Kita mau raya haji ni Nanti dalam khutbah hari raya pun Memang selalu diulang-ulang Kisah tentang penyembelihan Nabi Ismail kan? Dia punya ceritanya dulu Begitulah awal-awalnya Pengorbanan daripada Nabi Ibrahim tinggalkan ha? Anaknya dan istrinya Lepas tu sudah besar sedikit Diuji lagi kali kedua Supaya sembelih anaknya tapi mereka ni hamba-hamba Allah yang taat patuh pada perintah Allah, mereka ikut pada perintah Allah. Akhirnya Allah pun hadiahkan kibar. Ha, bukan bermakna ha, Allah tu kejam, tidak. Sebenarnya Allah ingin mengajarkan supaya berkor berkorban. Okey, wallahu wa Saya kira cukup dahulu. Mudah-mudahan tidak ada manfaat kecuali sudah masuk waktu isya yang baik datang dari Allah yang lemah dari saya sendiri aku qul wa astaghfirullah ladzi ma wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh